Di sini lahirnya dai, ulama dan umara. Di Universiti Islam Antarabangsa Selangor terdapat pelbagai fakulti yang menarik. UIS juga menyediakan fakulti syariah undang-undang. Seterusnya, fakulti pengajian peradaban Islam. Seterusnya, fakulti pendidikan. Selain itu, fakulti sains teknologi maklumat. Akhir sekali, saya berada di Fakulti Pengurusan Muamalah, FPM. Setiap fakulti juga turut menyediakan pelbagai masalah kecerahan pada setiap minggu untuk setiap pelajar. Universiti Islam Selangor atau kini dikenali sebagai UIS terdapat pelbagai kemudahan bersukan.